Saya malas lagi hendak mendengar Perdana Menteri kita berjanji akta hasutan akan dimansuhkan. Sebab dia asyik flip-flop begitu banyak kali sampai kalah selipar Jepun. Kita pun malas hendak dengar Perdana Menteri lain seperti Syahidan Kassim, Nancy Shukri dan Muhyiddin yang biasa menyatakan lain daripada apa yang dikatakan oleh Perdana Menteri kita. Sebab kita pun tidak tahu siapa who is actually in charge in this particular country. Kita tidak boleh tunggu 10 tahun lagi. Kita mahu akta hasutan dimansuhkan serta merta.